Banyak macam. Imam Bukhari, Imam Malik, Imam Jadi kita pula kena ajak macam itu. Anak-anak kita juga kata para ulama kalau boleh jangan lupa ajar mereka supaya mereka kenal ulama-ulama kita. Kerana dengan keadaan ulama kita ni dalam erti kata lain ulama yang benar-benar hebatlah waktu hak nombor satunya. Siapa dia hak hebat ni? Antaranya Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Oh ni hebat, ni jaguh tuan-tuan. Ni imam-imam pak mazhab. Saya cerita kisah mereka baru kita rasa kerdilnya kita. Nak banding dengan mereka ilmunya melaut. Kalau tuan-tuan baca ulama yang datang selepas daripada itu seperti Imam Ghazali. Ini kita terakhir Imam Ghazali. Dalam mukadimah kita cerita macam mana Imam Ghazali. Masya-Allah orang yang hebat. Anak yatim tak mampu. Orang nak jaga dia, ayah dia mati, dia hantar ke sekolah Nizamul Mulk. Dia belajar akhirnya dia jadi maha guru yang hebat. Dia belajar dengan Imamul Haramai Abdul Malik Al-Juwaini dan lain lagi Masya Allah Akhirnya kisah dia luar biasa Jadi anak-anak kita ini Kita kena buat macam itu Ajar tengok tokoh-tokoh Jangan tengok hak ni saja Tengok Dan tuan-tuan Anak-anak kita macam saya kata Tujuh tahun pertama kita buat main Tujuh tahun yang kedua kita bagi adab, akhlak, semua sekali belajar. Tujuh tahun yang ketiga, maknanya umur dia 14-15 tahun sampai 20-21 tahun, kita bersahabat dengan dia. Sebab masa tu dia rasa dia besar. Dia masa tu dah nak jadi akhir balik Dia pula mikir walaupun dia umur 13-14, tapi mikir yang cara tua dah. Dia ada dah perasaan nak bersama dengan perempuan, nak ni. Ada dah Bahasa Melayu panggil cinta monyet. Sebenarnya monyet payah nak dengar cintanya. Tapi memang cinta sungguh. Tapi fikir selapih je lah masa tu. Dia ada dah. Jadi kita kena bersahabat. Mak, kita sebagai orang tua ni gini, gini, gini. Sebab kita nak bina kalau akan datang dia berjalan. Dia pilih bina, bina baiti jannati rumahku syurga ku. Macam mana kita nak ajar masa tu? Kita didik dan kita bersahabat. Kita didik, kita bersahabat kita cuba masuk dalam ruang liku pemikiran dia kita tengok macam mana sebab mereka ni yang jadi masalah satu keluarga ialah apabila luahan orang panggil dalam bahasa moden ke curhat curahan hati kepada orang lain zaman sekarang guna handset apa dia buat dia akan tanya pendapat netizen-netizen masalah sehat ni kata mu jahat benar no. bapak mu tak leh harap orang ni tak leh ni ni silalah dengan saya gini gini ataupun mengadu kepada kekasihnya mengadu kepada orang yang tak tahu hala ha, akhirnya kawan ni pun jadilah sebagai penasihat sejati diam yang, yang hanyut hancur habis ini banyak berlaku Sebaik-baiknya rojok kepada ibu bapa Sebaik-baiknya ibu bapa akan kembali kepada anak dia Apa benda dia kak? Tunjuk masalah Sebab itu ibu bapa Dia kena jaga bukan anak dia di luar sekolah Dalam sekolah Dia juga ambil kecaknaan Kena buat tentu Kita kena fikir macam mana kita nak masukkan anak-anak kita ni macam ni dalam masa saya saya apa ni duduk dengan tuan-tuan ni, saya tengok sebuah kisah di mana seorang lelaki di Paraguay umur 72 tahun. Orang Paraguay. Paraguay ni kat mana? Amerika Selatan lah. Amerika Selatan. Paraguay. Umur 72 tahun. Setiap hari malam dia akan keluar daripada rumah dia dia akan pergi ke bas kampung dia tu dia jalanlah beberapa batu dua tiga batu dia akan cegah tu kenapa anak perempuan dia kerja balik malam turun bas pimpin tengah pak balik ke rumah umur 72 orang tengok kasih bapa mulianya kasih bapa kepada anak Ayah ni di perangai ni kita tahu lah dia tak cakap banyak dengan anak. Kalau baca cakap banyak ngemok, ayah ni senyap banyak sebab ayah ni dia dia pelik. Kalau anak ayah cakap banyak, mak tak cakap banyak tu biasanya mak tu biasanya ketua setiausaha negara ke ketua <laughs> ayah ni jenis ni biasa dok main tu ada tapi biasanya mak lah dak cakap apa-apa wah ayah ni senyap ya. sebab itu itu perangai ayah. Kalau ayah banyak bercakap ni, pelik kaki ceramah pun, depan ni dia dah cakap banyak dia, dia dah cakap senyap itu biasa jadi nak ceritanya macam mana pengorbanan seperti itu eh banyak tuan-tuan pelik kita tengok sebab itu anak-anak ni bila dah dia rasa close dengan ayah dia, dengan mak dia dia merasakan mak dia pegang dua jawatan ayah dia pegang dua jawatan Jawatan yang pertama ayah dan jawatan yang pertama juga ibu. Jawatan yang kedua sebagai guru. Sebagai pemberi semangat. Sebab itu orang zaman dulu dia bangga dengan ayah dia. Dia bangga dengan mak dia. Dan kalau kita baca kisah-kisah mereka ni amat-amat menjadikan ibu bapa mereka idola mereka. Dia tengok mak dia. Kadang-kadang mak tu bukan mesti belajar tinggi. Tak. Tapi punya maukif. Punya penderian. Ada satu kisah dulu. Lama dah. Saya ingat lima tahun dah. Enam tahun dah. Saya tak ingatlah tarikh tu. Saya tak ingat. Tapi saya terkejut kisah tu. Saya balik tergantung. Naik kapal kerabat. Jadi... Duduk sebelah saya tu seorang Kita dah cakap dah oh, orang mana Saya orang kandung orang ada Oh kata gitu Baru Cakap Dia kata saya ni ada berapa beradik Tiga empat beradik lah Ayah saya ni orang yang kaya Alhamdulillah kata dia Ayah saya orang kaya Jadi nenek saya Pok pok saudara, mak saudara Amat menghormati ayah saya Masya Allah lah Adik-beradik dia Keluarga tu amat hormat sayang Jadi mak, mak dia tak kerja Mak dia hanya jadi Sungai rumah yang sepenuh masa Baik dengan keluarga Dalam keadaan dia baru belasan tahun Keluarga dia sekolah rendah Sekolah menengah ni Allah uji satu ujian Ayah dia mati Bila ayah dia mati Teruh berubah keluarga dia Tak pandang langsung Sebahagian aset-aset dia ni Orang ni pun ambil lah Keluarga tutup gini, gini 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 Mak dia daripada tak kerja Terpaksa bekerja Dan akhirnya berpindah Tuan-tuan Allah takdirkan Semua adik-beradik dia Berjaya jawatan sebesar belakang Bukan lama pun, 10 tahun je. Dan keluarga dia pula pakat nawa baik balik dah. Ngaku balik dah. Tuan-tuan, kalau kita pernah alami tu, orang buat baik, lepas tu musuh, lepas tu nak baik balik, eh, hey, separuh lah, bukan-bukan tak tu. Hati kan, berasa juga. Oh, kata Allah, munggak, wakda. Munggak, ya Allah, pangguh. Aku nak kata orang hmm. dah, kena gemung pot darah aku tapi perangai mung dulu aku tengok Allah. Aku ni macam kucing kurak mau buat. sekarang mengaku dah gini. Ni buat ada tak kena ke? Ni buat ngoh posu semua pakat baik habis. Tapi saya dengar dia saya kata ya Allah. Depan mata tengok cerita. Kita tak nak gitu. Tak tak comel, tak comel sangat. Kalau ada keluarga kita khususnya adik-beradik kita dia ni mati ada anak anak yatim tu oh itu kena jaga betul-betul. Kalau ada bapak tak payahlah jaga banyak sangat Nenek bapak tak ada tugas pulaknya tak boleh itu. Mak pun dia ada tugas tapi kalau dalam keadaan itu kena jaga itu. Ha ini kada. Sebab itu kita kena ajar anak-anak ni. Saya sebut dalam nota anakku. Ni wakil kepada tuan-tuan lah sama. Saya sebut tentang salam terakhir ni tentang nasihat kepada anak-anak Melaka. -anak Anakku inilah pesanan Abah nasihat. Belajar kita suruh tinta nasihat untuk penuntut ilmu. Semua ni nak menggambarkan kepada kita bahawa anak-anak ni kena macam tu. Ibu bapa yang paling hebat, yang paling baik, jangan lembut dengan anak. Jangan keras dengan anak. Bak tertentu kena tegah. Bak semayang tak boleh. Anak tak semayang tak apalah, biarlah. Dia kecil lagi. Umur 40 kecil lagi. Ha, tak boleh. Hak ni tegah daripada awal lagi sebab Nabi dulu. Tapi kalau bak silap sikit-sikit itu biasa, itu normal. Itu satu prosesan. Dan proses ni kita tengok. Dan anak-anak ni dia akan tengok dia banding keluarga kita dengan keluarga orang ni, keluarga orang ni. Dia akan tahu. Allah, kadang-kadang dia akan tanggung. Alhamdulillah, Allah tempatkan aku dalam keluarga yang baik. Tak jadi dalam keluarga ni. Jangan hanya benda. Jangan hanya sibuk makan minum. Jangan hanya sibuk pakai semata-mata. Tapi wakafkan sejuzuk masa kita Seminggu sekali Heret anak isteri kita pergi majlis ilmu Seminggu sekali paling kuat Pergi biar dia dengar Dia mungkin tak ada Kadang-kadang betul lah Mula-mula dia nak main tu masa bahasa dia dah budak Tapi lama-lama dia dengar Dia dengar-dengar Dia akan berlaku proses Perkara macam ni penting Kita jinakkan anak kita dengan majlis ilmu kita tak nak anak kita merasa susah. Sekalipun dia silat, dia salah, dia tak betul, tapi mesti kena ada satu cara kita tetap dekatkan dengan dia. Mungkin Allah akan bagi satu kejutan kepada budak tu satu masa jadi baik. Saya terdengar satu kisah, cerita benar cerita. Dalam medsoslah. Cerita tu benar. Cerita seorang anak Sekarang dia jadi pemuda yang baik lah Berjaya Orang terganu Kebetulan lah, Kebetulan lah. Nanti saya cari orang lagi lain pula Kedah ke Perak ke Selangor ke Kebetulan lah. Tapi nak cerita Orang ni dia cerita Dia kata apa Dia ni anak angkat anak angkat mak dan ayah dia hak bila dia ni Allah uji tak ada anak jadi dia mak abah ni bila dia ni macam lebih pada mak abah benar sungguhnya jaganya duk jaga baik jadi oleh kerana anak ni dimanjai dengan begitu sangat jadi budak ni saya kata nak ambil 15 minit boleh lajak sikit 845 kita berhenti. Ha? Saya minta maaf. Kadang-kadang cakap ni maklum saja. Kalau boleh nak 2 jam setengah. Ada makan tak mana Ada? Ha, kalau ada, kena cepat sikit. Kalau tak ada, boleh lama sikit. Tuan-tuan, budak ni, dia cerita, mak dia nak manja, ayah dia nak manja, dia, jadi dia pun suruh nak. Suruh nak. Kalau orang lain pergi sekolah bagi rm mak dia bagi dua ya. RM2. Dua jadi, meter asyik, lah banyak orang suka. Yalah. Mak dia jual asyik dagang. Dia ni jadi banyak ni jadi boh daripada kalangan kawan-kawan ni. Jadi boh, big boh dah. Ha, jadi bina gang. Kemudian dah bila macam ni, dia di luar kawalan. Kecil-kecil lagi, tujuh, lapan tahun, sembilan tahun tu, mula nak kawan dengan orang besar lah. Lepas tu merokok. Lepas merokok, nak minta dengan mak, mak marah tak ni ni, bentak tarik buku. Kemudian berlakulah masuk sekolah menengah, 3-14 tahun, haa, ah, curi dah. Curi, curi, curi ni, ada geng dah. Lepas tu mula kawan umur 18, 19, 20 kapung tu, mak-mak dadah. Maka main dah sikit-sikit, dadah, rokok, dah rokok, dadah. Ha, masa tu mula memberontak. Ha, ah curi. Dia curi yang terbaik sekali, curi harta mak dia sendiri. Ya, ha, mudah sikit curi. Mak dia ni jual hasil dagang. Jadi dia pun jual. Satu hari minta mak dia. Mak dia tak nak bagi. Apa dia buat? Dia pergi, ialah orang jenis peranggal tak betul. Dia pergi tupuhkan kuah nasi dagang dengan nasi dagang tu dia pergi tebar habis buang. Budak, budak. Budak jadi kurang je lah. Mak dia menangis. Tak ada apa -apa. Akhir sekali dia pergi cumi dekat orang jual telefon. Ada orang ini jual ni kat pun. Entah macam mana CCTV ni orang tu jual dah tangkap. Tiga orang. Lah. Bila kena tangkap tiga orang ni, wah asuk so, ni ni, orang cek-cek-cek ni, polis pun gini-gini, dia pula pun tak apa, apa. Takdir Tuhan, dua kawan dia terlepas. Mungkin ada ni, keluarga dia tak tak lapah Sebab dan dia pula nampak memang kepala. Ha. Jadi mak ayah dia tak gila tak jamin ni biarlah. Akhirnya dia dijatuhkan hukuman pergi dekat Henry Geni di mana Melaka. Kalau tuan-tuan pernah masuk situ tuan-tuan tengoklah. Saya masuk beberapa kali dah tiga kali. Masuk boleh keluarlah, masuk ni selama di cerama, kita tengok. Ha, tapi bagus kan Henry Geni, bagus. Maksud saya bukan suruh anak masuk situ tau. Situ tempat yang budak yang terlebih-lebih nakal. Kalau kurang sikit dia masuk dalam tunas bakti. Walaupun Lumpur besi pun ada ada banyak lagi pun ada dah tunas bakti baik dia masuk ni tuan-tuan kali pertama dia masuk tu dia tak tahu berlaku monolog pada diri dia tak boleh terima malu gini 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 dia tengok ke dinding teman gini tak boleh terima pasal ni sahaja Mak dok talipung, mak dok talipung, apa tak talipung dia mari muti. Undang-undang situ tegah, kalau guru disiplin pun tegah dia guru. Wow. Jadi susah hati. Tapi situ dia tak boleh nak berani. Ya. Hampir tiga ataupun empat bulan, lima bulan. Dia boleh belajar sikit, sikit, sikit. Dia mari mikir balik. Dia tengok ke patah, tengok ke dinding, tengok ke ni. Setiap hari Sabtu ataupun hari Ahad, ada lawatan keluarga. Dia tengok keluarga tu mari, keluarga tu mari, keluarga tu, keluarga tu dia tak mari. Sentih dia, tak tahu. Sampailah satu hari. Dia pun kata, Ya Allah, Ya Tuhan ku. Aku sayang, rindu, pedemuk aku. Tak pasal-pasal mak dia mari. Mak dia mari itulah dia rasa kali pertama dia peluk mak dia, dia rasa sayang sangat. Mak angkatlah, mak angkat. Ini dia? Sebab apa dia? Sebab perangah dia ni, betapa jahatnya dia, kalau dia balik kapur, kalau dia duduk kapur, mak dia, ayah dia ni, orang keji. Anak tu jahat, anak tu jahat. Akhirnya mak dengan ayah dia terpaksa pindah ke kampung sebelah. Sampai tahap tu. Maknanya begal betul lah budak ni. Dia cerita, dia kata lebih kurang lah cerita tu saya cuba ingat-ingat sikit. Dia kata mak dia beri harapan dan nak belajar-belajar anak. Dia pun belajar. Dia pergi dekat dengan pihak orang tua, dia kata nak belajar. Belajar situ ada dua. Akademi ataupun orang panggil macam tibet lah uh, pengurusan tangan ke hak jenis minat uh, kolonari, kolonari, minat jahit, jahit, minat maknanya jenis macam tu dia kata tak. dia kata, dia nak belajar dia nak cover balik umur masa tu dekat dengan 17 tahun, 16 tahun, kat 17 tahun nak belajar pihak ni kata tak boleh tak bagi, awak kena akhir sekali dia atas surat dia minta Melayu sungguh-sungguh nak belajar Kepada pihak pentadbir Henry ini Akhirnya diluluskan Dia pun mula belajar Masa itulah dia kena alih berta Quran, dia kena baca Dia belajar Takdir Tuhan, dia belajar-belajar SPM dia dapat tiga ke Tiga ke dua ke Tiga ataupun 4 E saja tapi pencapaian bagi orang macam ni luar biasa tuan-tuan. Luar biasa. Bukanlah 9A, 10 hidup tu tu itu orang lain. Ni break rekod kehidupan dia tu, background tu kehebat. Akhirnya dia percaya dia masuk diploma apa, dia percaya. Setiap kali dia balik kampung satu pantang larang jangan temu kawan-kawan dadah. Jadi apa yang dia buat? Dia akan masuk ke pelda. Ada tanah keluarga dia. Duduk pelda tu, situlah dia baca buku. Dia hanya tengok pokok kelapa sawit dan beberapa perkara yang lain. Gitunya Dan akhir sekali dia berjaya. Sekarang dia menjadi motivator beri semangat kepada orang, -orang lain. Tengok kadang-kadang berlaku. -kadang, sebab itu anak-anak kita ni kita asuh betul-betul kita jangan abaikan. Dan cerita masalah hal ni panjang kalau saya nak cerita masa tak mengizinkan apa-apa maklumat tuan-tuan boleh rojok juga dalam apps kami Al Inara. Kita telah jawab lebih daripada 10,000 soalan. Setiap hari kita jawab. Jadi tuan-tuan boleh tengok macam mana isu-isu yang terkait dengan anak-anak dan seluruh kaumani. Sekadar itulah yang dapat saya sampaikan. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Dan yang terakhir, marilah sentiasa kita selalu doa untuk anak kita dan untuk keluarga kita antara doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله